Seperti yang dilihat di
Protection Trade ni. Syarikat kami telah ditubuhkan pada ada dua syarikat di sini, ingin saya jelaskan. Syarikat MECOM iaitu Masyarakat Electronic Components telah di-incorporated pada Disember 14 tahun 1992. Dan bagi syarikat kami yang di Shah Alam iaitu Masyarakat Electronic Devices atau nama syarikatnya MEDEC telah di-incorporated pada November 23, 1987. Dan kami bermodal dengan paid up 40 juta pada syarikat-syarikat tertentu itu. Dan bagi kawasan luas kawasannya di Sungai Wei, bagi Mekong ialah seluas 17,700 square meter. Dan di Shah Alam, Mekong Shah Alam 12,000 square meter. Dan di Medan di Shah Alam ialah luas 67,000 bagi total area. Dan bagi building area ialah 15,600 square meter. Jadi perlu diingat di sini iaitu oleh kerana expansion yang yang berlaku di syarikat kami, kami telah juga memindah kilang-kilang yang tertentu dari Mekong Sungai Wei ini ke syarikat kami di Shah Alam. Jadi terdapat dua kilang yang ibu pejabat di Shah Alam. Jadi dari segi pengeluaran, barangan-barangan kami ialah seperti verbal register di mana kapasitinya adalah sebanyak 30 juta tiap-tiap bulan, electrolytic capacitor, itu adalah gambar MEDEC. Ini adalah barangan yang kami buat di syarikat kami yang dilihat di dalam slide tadi. Next slide. Ini adalah barangan electrolytic capacitor. Pengeluarannya ialah sebanyak 200 juta setiap bulan. Ini adalah switches yang kami buat dengan jumlah pengeluaran 10 juta setiap bulan. Ini adalah penalar TV atau tuner yang pengeluarannya sebanyak 400 ribu setiap bulan. Dan ini adalah wearable register, ini adalah switches yang di keluar sebanyak 10 juta setiap bulan. Next. Dan ini adalah ceramic capacitor, iaitu dari jenis disc ceramic capacitor dan chip ceramic capacitor. Pengeluarannya ialah sebanyak 70 juta setiap bulan dan 60 juta setiap bulan. Next. Dan ini adalah chip resistor. Pengeluarannya ialah sebanyak 100 juta tiap-tiap bulan. Jadi pengeluaran kami ini 95% adalah di ekspor dan 5% adalah penggunaan tempatan. Jadi kami basically adalah export oriented company. Jadi sebelum saya menerangkan yang lebih lanjut tentang mutu, kami ingin menceritakan sedikit tentang manpower kami. Jadi di syarikat Mekong yang mengandungi di Sungai Wei dan juga di Shah Alam, kami jumlah pekerja kami ialah seramai 3,820 orang. Dan di Shah Alam iaitu syarikat MEDEC, kami ada seramai jumlah 601 orang. Dan dari segi racial distribution, bumi 81.4% dan seterusnya. Dan dari segi direct staff didapati di sini iaitu pekerja dari segi direct yang di kawasan pengeluaran, direct staff ialah 89% bagi Mekong dan indirect 10.8% bagi MEDEC, 82.4% direct dan indirect 17.6%. dari segi ratio lelaki dan wanita di Mekong, Sungai Wei dan Shah Alam, lelaki ialah 28.9%, bagi wanita 71.1%. Jadi bermakna 1:4. Dan bagi MEDEC pula rasionya adalah agak equal, male 45.4% dan female 54.6%. Jadi ini anda mungkin bertanya kenapa perbezaan ini. Ini ialah kerana di MEDEC struktur machinery kami ialah lebih automation
dan kami perlu tenaga maintenance technical untuk mengendalikan mesin-mesin ini. Jadi dari segi pekerja yang terdapat di Mekom itu, mereka lebih banyak dari segi conveyor line, jadi memerlukan ramai pekerja. Jadi dari segi job category didapati